sebelum keluar, sebelum keluar jalan Allah, Nabi akan bagi baik hidayah kepada sahabat-sahabat ada mana buat. Nabi akan bagi nasihat. Itu juga kita jemaah sebelum tuan-tuan keluar jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita di sini bagi tuan-tuan baik hidayah, bagi panduan apa yang patut tuan-tuan buat. Dan bila jemaah tuan-tuan yang balik, di sini akan minta laporan daripada tuan-tuan apa yang tuan-tuan telah buat, apa yang kita sampaikan, adakah tuan-tuan telah buat atau sebaliknya. Dan majlis Kartu Zahir tuan-tuan yang mulia bukan nak tengok keburukan jemaah, kelemahan jemaah, salah silap jemaah. Tapi untuk apa tuan-tuan yang mulia, untuk kita baiki keadaan itu dakwah kita, supaya kita buat dakwah ni makin hari makin baik. Bagaimana dengan usaha dakwah kita? Bagaimana dengan risauan kita? Adakah buku dakwah kita ini sama macam 10 tahun yang lepas? Bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan asbab dakwah ini? Kadang-kadang walaupun kita dah banyak lima, kadang-kadang bila banyak lima, kadang-kadang kita lihat jemaah yang berbalik pun, kadang-kadang jemaah-jemaah yang berbalik pun, nak jaga semain jemaah pun tak larat. Baru balik 4 bulan. Adakah usaha dakwah tu silap? Kalau yang boleh, usaha dakwah tak pernah silap. Kadang-kadang kita pun balik. Besok hari kan dekat tempat kita. Allah lemah sangat. Sedangkan baru balik ni. Jadi tuan-tuan yang boleh, sebelum bayar tangguh nanti, tuan-tuan bayar tangguh besok, sebelum bayar tangguh tuan-tuan yang boleh, tuan-tuan dah kena list. Tuan-tuan dah boleh buat list dah. Tahun depan saya nak keluar 4 bulan, saya nak bawa sekolah-sekolah ni. Kita dah kena ada target dah. Sahabat-sahabat Nabi tuan-tuan yang boleh, lepas ucap dia kalimah syahadah, beritahu dekat Nabi, wahai Rasulullah, saya nak balik kampung saya, saya nak bawa seluruh orang kampung saya. Kalau mereka tak nak, saya akan datang sini. Sahabat, itu hari pertama. Baru satu hari jadi kartun. Dah satu kampung masuk Islam. Akhirnya kita berusaha dah lama lah. Nak dapat 2-3 orang baru. Bukan sebab silapnya dakwah tu, tapi atas kelemahan ni. Jadi dengan yang boleh, bila kita buat usaha dakwah ni dengan fokus, dengan beri tumpuan, tidak ada yang mustahil bagi Allah. Bila kita buat kerja agama ni sungguh-sungguh, kita akan dapat kesan dan umat akan dapat kesan. Bila kita buat usaha lebih kuat, janji buat. Ini yang kita dah duduk dekat mahala kita dah 20 tahun tak ada orang bawa pun. Suara Aryan 10 tahun lepas 3, and sekarang dah tinggal 2, seorang dah punya tahun. Kita datang. Sepatutnya usaha awal ni makin lama makin berkembang. Jadi sebab itulah tuan-tuan yang mulia, insyaAllah kita kembali. Kita akan ambil satu dari tuan-tuan ni. Dan kita anggaplah bahawa satu dari ni untuk semua jemaah. Walaupun jemaah yang mungkin baru balik daripada penanti, tapi kita ambil untuk maklumat adik kita. Ini bukan nak tengok dia ni buat bagus ke, dia ni buat tak bagus ke, dia ni ada keluar jemaah ke, dia ni keluar jemaah ke, tak ada. Tapi untuk kita apa? Untuk baiki diri kita ni. Supaya bila kita balik nanti, bila kita keluar 10 hari dan setiap bulan tu, kan, apa-apa yang kekurangan dalam masa kita keluar ni, cuba baiki. Kita buat usaha dakwah ni dalam dan daripada janggut hitam dah sampai janggut putih dah. Tapi bagaimana itu dakwah kita? Bagaimana hati kita tawajuh pada usaha dakwah ni? Bagaimana minat kita pada usaha dakwah ni? Jadi untuk maksudnya lah, insyaAllah, kita niat semua lah. Kita pun sama-sama belajar buat usaha dakwah ni. Kita pun sama-sama niat untuk buat kedakwaan ni. Bila kita niat untuk belajar, Allah Subhanahu Wa Taala akan ajar kita. Jemaah yang ada yang